Dewan Undangan Negeri Sarawak adalah Dewan Perundangan yang tertua di Malaysia. Ia ditubuhkan oleh Raja Muda Charles Brooke atas arahan Raja James Brooke melalui mesyuarat yang diadakan di sebuah perkampungan nelayan kecil di Bintulu, Sarawak pada 8 September 1867. Dewan Undangan Negeri Sarawak mula dikenali sebagai Majlis Umum iaitu General Council dengan jumlah ahli yang dipilih seramai 21 orang. Ahli-ahli dipilih dari kalangan ketua-ketua kaum tempatan yang difikirkan dapat membantu dalam mentadbir wilayah-wilayah di bawah jajahan Brooke yang pada masa itu hanya meliputi kawasan-kawasan pesisiran. Konsil Negeri kini dikenali dengan Dewan Undangan Negeri merupakan Dewan Undangan Negeri yang tertua dan terulung sekali di Malaysia. Bagi anda yang baru datang ke channel saya, jangan lupa untuk tekan subscribe dan loceng bagi mengetahui semua video-video terbaru daripada saya. Hai, saya Hazy Check daripada Hazy Check Channel. Kalau anda sukakan video ini, jangan lupa like dan share kepada rakan-rakan dan jangan lupa untuk komen di bawah. Sejarah Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak bermula pada 8 September 1867 apabila Majlis Umum General Council mengadakan mesyuarat pertama mereka di sebuah pondok di Bintulu. Badan Perundangan Negeri mula-mula dikenali sebagai Majlis Umum sehinggalah pada tahun 1903. Selepas itu, ia dinamakan Majlis Negeri sehinggalah tahun 1976 dan seterusnya dikenali sebagai Dewan Undangan Negeri sehinggalah kini. Majlis Umum mengadakan mesyuarat kedua mereka di Fort Brooke, Sibu pada 15 Jun 1868. Mesyuarat itu merupakan mesyuarat yang terakhir diadakan di daerah kecil apabila mesyuarat ketiga diadakan di Astana Kuching pada 11 Oktober 1870. Seterusnya pada 22 Julai 1918, Majlis Umum telah mengadakan mesyuarat di tempat keempat iaitu Mahkamah Lama Kuching. Majlis Negeri mengadakan mesyuarat yang ke-106 di lokasi kelima iaitu di Dewan Pembangunan Tun Abdul Razak pada 28 Disember 1973. Tiga tahun kemudian, Komplek Majlis Negeri tiga tingkat telah dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong Tuanku Yahya Petra pada 17 Ogos 1976. Dun yang bertapak di tanah seluas 90 ekar yang indah dengan landskap dan taman siap sepenuhnya pada tahun yang sama. Majlis Negeri telah mengadakan mesyuarat di bangunan baru tersebut untuk julung kalinya pada 16 dan 17 Disember 1976 dan menjurus kepada penukaran nama kepada Dun dengan keahlian yang meningkat kepada 48 orang. Persidangan-persidangan Dun yang diadakan sejak 33 tahun telah banyak menyumbang kepada pembangunan Sarawak. Selepas 3 dekad kompleks yang memuatkan 48 ahli itu dibina, keahlian Dun telah bertambah kepada 71. Hal ini menyebabkan Dun kini semakin sesak kerana tidak mampu menampung kapasiti yang semakin bertambah. Menurut bekas setiausaha Dun, Lim Kian Ho, komplek ini menjalani pengubahan yang besar pada tahun 1992. Komplek Dun baru setinggi 9 tingkat dan tersegam indah di atas bukit di tepingan Sungai Sarawak mampu menampung 108 ahli Dun dan turut mempunyai kemudahan pejabat persendirian.
Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Sri Afia Awang Nasar berkata, kos pembinaan seni bina agung yang menggabungkan elemen kebudayaan dan warisan Sarawak dengan sistem automatik ini, kemudahan komunikasi media dan bercirikan mesra alam adalah sejumlah 296.5 juta. Ia juga memberi ciri seni contemporary yang indah dengan latar belakang Malaysia kepada reka bentuk terakhirnya. Ia turut dilengkapi dengan Dewan Santapan yang memuatkan 1,000 orang, tempat letak kereta untuk 315 kerendaan dan padang kawat seluas 172 ekar di tebing Sungai Sarawak, katanya dalam sidang media. Di tingkat satu, terdapat dewan yang direka dengan 160 tempat duduk dan galeri untuk 224 orang. Pejabat DUN juga berada di tingkat yang sama. Tingkat atas menempatkan Dewan Santapan, dewan seluas 75 kaki, darab dengan 120 kaki merangkumi galeri awam, bilik penterjemahan dan radio. Di sekitar dewan adalah pejabat untuk speaker, kerani DUN, bilik rehat dan ahli dan perpustakaan. Pejabat-pejabat untuk ketua menteri, timbalan ketua menteri, menteri-menteri lain, bilik mesyuarat dan persidangan, pusat media, kafeteria dan pejabat DUN terletaknya di tingkat dua. Di sebelah Anjung Barat tingkat dua pula adalah galeri bergambar. Dinding dalaman, lantai dan siling kebanyakannya dibuat daripada kayu tempatan. Manakala dewannya dilengkapi dengan sistem bunyi dan sistem kelui yang canggih. Manakala kemasan luarannya pula kebanyakan adalah daripada jubin kaca dan dinding berbumbung. Demikianlah sebersedikit penjelasan ringkas mengenai sejarah bagaimana bermulanya DUN Sarawak dan juga gambar ringkasan ringkas tentang reka bentuk, struktur dalam dan luar kompleks DUN baru negeri Sarawak sebagaimana yang telah ditulis oleh Sandy Makluna, wartawan utusan Borneo. Jadi, sampai di sini saja video kita pada kali ini. Sekiranya ada kekurangan penambahan ataupun cadangan dari pihak anda, janganlah lupa untuk komen di bawah. Kalau anda suka video ni, jangan lupa untuk tekan like. Mari kita tengok adakah video kali ini mampu mencapai 50 like. Dan sekiranya anda sukakan video ini, jangan lupa untuk sharekan bersama rakan-rakan anda supaya mereka pun tahu tentang DUN kita. Salam sayang daripada saya. Jumpa pada next video. Bye!